Uhaikum jami'an bitahiyatil islam Tahiyatan mubarakatan min indillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> Ila hadrati sayyidina وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أَرْوَاهِ أبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين، وتابعي التابعين بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح والدينا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين وخصوصا إلى حضرتي العلم العلامة الشيخ أبو عبد المحسن ناصر بن محمد طيب المسعودي البنجري شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh. was salatu was salamu ala sayyidina wa syafiina muhammadin sallallahu alaihi wasallam. wa ala alihi wa sahbihi wa man walah ila yaumil qiyamah subhanak la ilma illa ma 'allamtana إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحللة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله كتاب السماء عند الشكر Kadratillah subhanahu wa ta'ala Yang dengan limpah dan kurnianya Diizin oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada kita pada Pada pagi ini Untuk sama-sama kita menyambung kuliah pengajian kitab kita Iaitu Kitab Hidayatul Sibyan Yang moga-moga dengan pengajian kita ini akan menambahkan lagi keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala maka dengan keimanan itulah Allah menyelamatkan kita daripada azab api nerakanya dan dimuliakan kita untuk ditempatkan di dalam syurganya nanti di hari akhirat kelak insya-Allah amin ya rabbal alamin yang saya hormati Alilatan Kuasa Muslimat yang menjayakan program Kuliah Duha Muslimat Di Surau An-Nur Ini Yang amat-amat disanjungi Para asatizah as Guru-guru agama Ustazah yang ada Mohonlah ditegur Kepada hamba yang fakir Dalam bidang ilmu ini Sekiranya apa yang disampai dan dikongsikan ada salah dan silapnya yang kita kasihi ibu-ibu pemudi -ibu, yang dirahmati Allah sekalian kita sambung kat mana Oh, kun Islam Sebab haji tak kupas lagi Tak pergi lagi haji Baik Maknanya rukun Islam tak habis lagi lah ya? Tinggal ha haji, haji je okay. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala Wa nafa'ana wa iyakum bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal al alamin kata pengarang kitab kitab Jawi lama muka surat 3 baris 3 daripada atas kata pengarang kitab kelimanya mengerja haji kepada Baitullah jika kuasa berjalan kepadanya ha betul ya kan sambung berkenaan dengan uh, rukun Islam iaitu rukun yang kelima mengerja haji kepada baitullah jika kuasa berjalan kepadanya yakni maksud uh, kuasa berjalan kepadanya maknanya maknanya makna mampu uh, menunaikan haji bagi mereka yang berkuasa yakni yang mampu melakukannya yakni iaitu ada maksud mampu tu apa dia iaitu ada bekalan semasa pergi dan baliknya. Masa pergi tu ada bekalan, bekalan apa? Bekalan apa-apa, bekalan untuk hidup. Bekalan makanan ke, bekalan duit ke, ha makna bukan pergi tu nonong kosong lepas tu kebuluran macam tu. Tak ada. Ha pergi tu makna ada bekalan dan baliknya pun nanti ada bekalan. Dan ada nafakah mereka yang wajib atasnya nafakah pada ketika pergi dan baliknya. Dan satu lagi juga syarat kedua yang makna dengan makna mampu. Tadi syarat pertama. Syarat pertama makna mampu tu pergi dan balik tu ada bekal. Syarat kedua makna mampu iaitu masa dia pergi haji tu orang yang wajib atas dia nafakah diberi nafakah. Maksud contoh macam mana eh? Kalau seorang lelaki lah, seorang ayah Dia pergi haji Anak-anak dia di Malaysia ni Wajib ada makan minum Kalau dia ambil semua duit dia dalam bank sampai licin Sampai terus tutup terus akaun. Sampai habis licin pergi terus Anak dekat Malaysia tak makan Dia ni mengemis Itu ha, tak kira mampu Itu ha, masih lagi belum belum mampu Sebab dia ngam-ngam je duit dia ada Itu ha, tak tak mampu itu tak masuk dalam mampu Jadi kena ada duit lebih lah Istilah mudah fahamnya Ada duit lebih yang ditinggalkan Untuk orang yang dia tinggalkan ha. Tadi kata dia mati di Mekah Anak di Malaysia ni Boleh hidup ni ha. Sebab ada sedikit bekalan yang dia tinggal Dan Ada lagi Itu yang kedua Poin yang ketiga Makna mampu Dan ada kenderaan jika adalah antaranya dan antara Mekah itu dua marhalah atau lebih ha, Ada kenderaan, wajib ada kenderaan Sekiranya jarak perjalanan antara Mekah dengan dia itu Lebih daripada dua marhalah Dua marhalah maknanya Diharuskan uh, Jamak kasar atas dia ha, Maknanya, makna musafir Tapi kalau dekat je, tak sampai dua marhalah Tak wajib kenderaan sebab jalan kaki pun boleh ha, Contoh orang duduk di Mekah dah Kan? Ha, tu tak apalah Tapi macam kita duduk di Malaysia ni Wajib kena ada kenderaan Kalau kenderaan tak ada Tak masuk dalam Makna mampu ha, Contoh Duit ada banyak juta duit Kan? Tapi masa tu COVID PKP kapal terbang tak nak terbang Kapal terbang ada tapi tak nak terbang ha, Sebab dia airport Uh, Jeddah airport Arab Saudi tak bagi Masuk Jadi walaupun dia duit banyak Tak tahu dia mati Maka dia tu dikira Waktu tu tak mampu uh, Faham? Tak mampu sebab apa? Sebab tak ada kenderaan Bukan tak ada duit Duit ada uh, Sehat tubuh badan Tapi kenderaan pula tak ada uh, Zaman dulu orang naik kapal Kapal laut <coughs> Berbulan baru nak sampai dan ada kenaraan jika adalah antara nya nya diri kita tu Dan antara Mekah itu dua merhalah atau lebih Dan lagi Poin yang keberapa dah? Empat Dan Selamat perjalanan Itu ha, jadi syarat juga Maksudnya Kalau dia pergi tu ada ancaman ha, Ada tempat yang dia nak pergi ke Mekah Perjalanan nak ke Mekah tu dia kena lintas satu tempat, satu negara ke dan negara tu bergejolak. Negara tu ada peperangan. Maka ada mudarat, bahaya, risiko nyawa, maka dikira tidak mampu juga. Ha. Ataupun itu dari sudut serang peperangan, ada juga mudarat dari sudut penyakit macam COVID ni itulah. Ha. jadi tak boleh tak boleh pergi buat haji pada tahun tersebut kerana tahun tu tahun wabak contoh berlaku masalah uh, penyakit kalau pergi boleh mendatangkan mudarat uh, maka ditangguhkan uh, waktu tu dikira tidak mampu bukan tak mampu pasal tak ada duit tapi tak mampu kerana ada halangan perkara yang boleh mendatangkan mudarat perjalanan dia tu tak selamat uh, ok, boleh uh, habis dah, pergi haji uh, habis dah rukun islam habis dah, kelahir tu <laughs> Itu je ha, Masuk bawah tu pula Okey. Ha, sebelum tu ada soalan dulu Berkenaan dengan rukun Islam Rukun iman yang kita dah belajar sebelum ni Makna Islam, makna iman ha, Ada apa tak? Sebelum ni nak masuk bab baru pula Bab ni bab lain dah Ada? Tak ada? Ada? Ha, ada hmm. Oh bagus soalan. Kenapa rukun iman enam perkara Dan kenapa rukun Islam lima perkara Jawapannya Sukati Allah lah satu, itu Memang Allah lah yang ciptakan Kenapa Allah nak buat enam Kenapa Allah nak buat lima Cuma hikmah dia Nanti ha, kita nak nak ambil hikmah Apa hikmah Allah jadikan uh, Rukun iman tu enam Rukun Islam tu lima okay, Rukun iman enam Rukun Islam lima ni Bukan susunan ulama' eh? Ya. Ha, tetapi ini yang telah ditetapkan Allah melalui uh, pertanyaan malaikat Jibril ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi jawab, Nabi jawab mengikut susunan yang kita belajar. Ah ha, seperti mana ditanya pada Nabi, ah khabarkan kepadaku apa itu Islam. Nabi pun sebut rukun Islam itu satu-satu. Nabi kata yang pertama mengucap dua kalimah syahadah gini-ginilah. Ha, kemudian ditanya pula oleh malaikat uh, apa itu iman khabarkan kepadaku tentang iman maka nabi pun sebutlah macam mana yang kita duk belajar rukun iman ni uh, iaitu lah beriman kepada Allah beriman kepada rasulullah cuma nabi tak sebut nombor nabi tak kata pertama begini kedua begini nabi cuma sebut turutannya saja maka berdasarkan hadis itulah uh, ulama susun menjadikan namakan dia sebagai rukun Islam dan rukun iman okey jadi timbul persoalan kenapa rukun iman tu lebih 6 Rukun Islam tu kurang satu jadi lima Kenapa tak buat sama je Nak menunjukkan antara hikmah dia Hikmah dia banyak, seribu satu hikmah Tapi antara hikmahnya Supaya nak menunjukkan pada kita Bahawa iman lebih utama daripada is islam Maka ulama' uh, Menggambarkan kepada kita Islam tu seperti kulitnya Iman itu seperti isinya uh, Boleh? Jadi kalau orang beri kita durian kita makan kulit ke makan isi? Ha, isi yang nak diambil. Iman tu yang nak nak nak, nak di dibawa balik, ha, nak bawa bertemu Allah nanti ukuran kita di hari akhirat, ukuran kita iman. Ada iman baru masuk syurga, baru selamat. Mengada? jadi isi yang kita nak dah kulit tak payah. Boleh tak kalau kita tak pakai kulit soalan ada tak benda atas muka bumi ni yang terus isi tak ada kulit betul, betul tak ada fikir habis-habis ha? <laughs> ha dia tak ada kulit dia ada isi je ada ha? tak tak ada ha confirm tak nak perlukan talian hayat ke <laughs> ha. ada satu ke lain semua ada kulit. Buah ada kulit. Betul tak? Roti ada kulit. Ha. Malah kereta kita ada kulit tak? Semua benda ada kulit. Diri kita pun ada kulit. Satu benda tak ada kulit. Apa dia? Pala taik. <tuk> tak <Nah>, sungguh? <tuk> nah, kalau tak cari balik nanti tengok. Janganlah ni balik nanti. <tuk> Mana ada? Dia terus isi. <tuk> dia saya, saya tahu cerita ni. Sebab dulu Tok Guru saya, dia, dia cerita. Dia cerita, dia ngaji pondok kan. Lepas tu dah habis ngaji pondok tu, masing-masing kawan-kawan -masing, uh, ni buat hal masing-masing lah. Ada yang mengajar, jadi ustaz, ada yang macam-macam lah. Satu hari dia jumpa kawan lama dia masa zaman ngaji pondok dulu. Jumpa balik lama dah uh, berpisah gitu, terjumpa kat satu tempat. Pun tanya khabar, masing-masing tanya khabar, masing-masing tanya buat apa. Jadi kawan dia tanya dekat dia, Tok Guru. Uh, dah entah buat apa saya anak duk mengajar gitu lah masjid surau pun semua oh, lepas tu Tok Guru tanya dia pula dah entah buat apa dah anak mengaji lagi dia kata oh mengaji lagi eh bagus yang kata nak dia kata yang kita mengaji di pondok dulu tu itu baru mengaji kulit kan lah ni anak duk mengaji ni mengaji isi dia kulit-kulit ha, tak main dah isi lagi penting dia kata jadi tok guru, tok guru kita ni pun dia pening kan dekat kok mana ngaji isi saja ni tak nak pakai kulit. Macam mana tak faham dia kata. Kan? Uh, betul lepas tu dia tanya kawan tu macam mana? Ha itulah hang tak mengaji lagi, mengaji lagi dalam kata. Oh. Jadi dia pun balik pondok balik tanya tok guru. Tok guru, tok guru, benda apa mengaji isi tapi tak tak ada kulit kata. Ha uh, tok guru pun tanya balik, benda apa yang ada isi tak ada kulit kata. Ha, dia pun tu fikir macam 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 apa perempuan sekali eh. Dia pun fikir kata tak ada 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 kata. Kata tu guru. Yaitu pala Hang habak kat dia, ilmu dia mengaji tu ilmu pala taik kata. Ha, maksudnya mana ada semua memerlukan isi dan kulit. Ha, gitu. Hanya taik je tak perlukan isi tak perlukan kulit. Ha, jadi kalau orang tolak kulit tu jadi taiklah tu. Ha, okey. Jadi, ada isi dengan kulit. Jadi, iman tu isinya. Islam itu kulitnya. Manakan nak dapat isi kalau tak ada kulit? Mana nak dapat isi durian tapi tak ada kulit durian? Boleh tak? Ha, adakah Allah jadikan buah tu terus isi je? Kulitnya tak ada. Ha, ada kulit. Untuk apa tujuan ada kulit? Hikmah dia apa? Melindungi. Ha, barulah uh, isi tadi jadi? elok uh, kalau kulit dah kena tebuk Durian tu jadi apa? rosak uh, lah berulat busuk, kotor kan, kita pun tak nak makan uh, gitu lah samalah juga jadi kulitnya apa? Islam Islam tu apa? baca al-Iqnal quran Islam mengucapkan iman syahadah mengucapkan solat lima waktu sehari semalam jadi semayang tu kulitnya isi pada semayang tu apa? Hah? Tadi macam faham durian tadi. <laughs> kan? Semayang tu kulitnya, isinya tunduk kepada Allah. Ha, taat perintah Allah. Isinya tu pahala semayang. Jadi nanti kita nak balik kampung akhirat nanti, yang kita nak bawa semayang ke pahala semayang? Ha, mana bawa semayang? Semayang tinggal atas bumi ni. Begitu juga yang nak bawa balik nanti ruh bukan jasad. Jasad mana? Jasad tinggal. Ruh yang kita bawa bertemu Allah nanti dalam alam barzah apa semua Nak cakap dengan malaikat semuanya Ruh Isinya ha, Jadi Ruh kepada semayang tu Tawaduk taat Tunduk pada Allah dalam solat tu lah Itu yang nak buat balik Jadi apa guna kalau kamu semayang Tetapi kamu tidak tunduk pada Allah hanya jasad saja yang rukuk dan sujud tapi ruhmu tidak tidak rukuk dan tidak sujud. Ha, jadi itu yang dinamakan solat yang uh, apa? waailul uh, lil mussallin. tu yang Allah kata celakalah orang yang solat. Uh, bukan orang solat tu celaka tapi celakalah bagi mereka yang bermain-main. Ah uh, dengan, dengan, dengan dengan solat dia. Uh, <coughs> mengabaikan solat, meng, bermain-main dengan solat. Ah uh, gitulah. Jadi yang kita nak bawa balik isi dia. Puasa isi puasa tu kulitnya. Kan dalam rukun Islam. Isinya apa? Isinya sama juga Taat perintah Allah Kalau Allah suruh kita jangan makan Kita pun Samikna wa atopna Tak makan tak minum Padahal makan minum tu salah tak sebenarnya Tak salah Tapi bila Allah kata Aku tak bagi kamu makan pada siangnya Baik Allah Aku tak makan Kalau Allah kata Jangan makan sampai malam Macam mana? Boleh tak? Boleh Allah tapi lapar Haa Nah, makna kata tetap taat tu sebab tu Allah nak uji je ya. seperti mana Allah uji Nabi Ibrahim sembelih anaknya padahal Allah nak uji saja bila saat nak sembelih Allah tukar jadi kibas nah, jadi dunia hidup kita ni penuh dengan ujian kerana yang nak bawa ni isi daripada ujian tu maka sabar dengan ujian nah, pasti ada hikmah dia okey boleh jadi itu sebab kerana rukun iman Bukanlah sebab tapi hikmah Kenapa rukun iman 6, rukun Islam 5 Nak men nak menunjukkan lebihnya iman tu Pentingnya iman tu berbanding Islam Maks Dengan maksud lain, dengan kata lain Kamu jangan saja nak jadi Islam je Tapi iman kamu abai ha, Sebab Islam lain, iman lain ha, Tetapi dua-dua saling perlu memerlukan Seperti mana kaki kanan lain, kaki kiri lain Betul tak? Ke sampai sini kaki dia sama, dua-dua kanan dengan kiri pun sama. Ha mana dia kan lain. Ha tangan kita lain. Ibu jari kanan kat sini, Ibu jari kiri kat sini. Kalau letak je ni tak sama. Ha, jadi walaupun tak sama tapi dua-dua saling perlu memerlukan. Kaki kita walaupun tak sama tapi dua-dua perlu berdiri untuk menegakkan badan. Ha kalau sebelah je tak jadi. Islam je tak jadi. Kalau Islam saja tapi tak ada iman tu namanya apa? Dia Islam, masuk Islam apa? Rukun Islam tu semua dia buat. Dia mengucap, dia semayang, dia puasa, dia bayar zakat, dia pergi haji. Tapi iman tak ada. Dia tak percaya dengan Allah. Dia tak percaya soal rezeki daripada Allah. Eh boleh ke? Ni ngaji pondok ni nak makan apa? Ha dia buat ni buat tu. Ha ni kalau tak ada SPM nanti nak kerja macam mana? Kan? Nak makan apa nanti? Ha, dia tak percaya soal rezeki Allah. Kan? Percaya Allah tu tak ada. Percaya malaikat yang ada malaikat yang menghantar rezeki. Dia tak percaya rap. Rasul Nabi kata tak percaya ha, Jadi kalau orang macam ni Ada Islam Iman tak ada Nama apa? Ha, nama dia burung unta ha, Kata Ustaz Ismail Kamus Dia kata orang munafik ni Macam burung unta Tertanya tanya balik Kenapa Ustaz kata begitu? Yelah Dia kata kamu tengok burung unta Nak kata burung tak burung unta. Kata unta pun tak unta, unta. Haa Betul tak? Tengok burung unta Tak pernah tengok burung unta sini Ha, kita pergi zoo. <laughs> kan? Burung unta tu nak kata burung tak burung. Dia tak boleh terbang. Nak kata unta kecil halui. Unta besar. Samalah orang munafik. Nak kata Islam. Tapi dia lawan Islam. Nak kata kape. Nama dia Islam. Kau mana? Ha, uh, jadi nak panggil apa? Panggil dia burung unta. Ha, uh, awak ni burung unta lah. Kata. Ha, dia pun tak faham. Ya ke? <laughs> Ada munafik tu maksud dia. Kan? Ha, tapi jangan jangan tuduh burung unta tu munafik. Nak maksudkan kias ni. Ha, gitu. Okey? Boleh. Ha, jadi macam tulah. Jangan jadi munafik. Dia semayang-semayang tapi Islam dilawan. Ya, dengan Allah dia tak percaya. Ya ke? Boleh ke? Eh kalau kita laksana hukum hudud dalam negara negara kita ni jenayah boleh kurang la? Dia tanya jenayah boleh kurang ke? Eh, itu perintah siapa? Itu kan perintah Allah. Seolah-olah kamu persoalkan ilmu Allah. Eh, Allah boleh ke kurang? Dengar Allah bodoh ke? Dengar Allah macam dia? Ha, Kalau pertikai manusia boleh tahan kira? Kan? kita buat undang-undang pakai helmet ni, betul ke boleh selamatkan kepala? Ha, boleh tahan kira sebab undang-undang pakai helmet tu perintah siapa? Tu perintah manusia. Tapi suruh potong tangan perintah siapa? Allah. Oh boleh ditanya ha nampak tanya tu pun kadang-kadang boleh menyebabkan kufur maka hati-hati bila bertanya ha jangan sampai tanya berbentuk pertikaian terhadap tuhan ha kalau kalau kita tanya contoh uh, apa hikmahnya kita melaksanakan hukum hudud ha tu tak apa ha, apa apa kebaikan yang kita akan dapat ha tu tak apa tapi tanya kenapa pula nak laksanakan hudud tu baca dalam suratul baqarah tu belajar tafsir kan Surah Al-Baqarah. Nama Al-Baqarah tu maksud apa? Ha, lembu betina, sapi betina. Kenapa cerita pasal lembu betina? Ada kisah dalam tu kan? Ha, kisah di mana Nabi suruh cari lembu ha, kepada apa kaum Bani Israel ha, sebab nak selesaikan satu masalah tu, dia buat tanya banyak. Lembu macam mana? Lembu besar kecil, warna apa? Ha. Tanya tu bukan pasal nak buat tapi pasal nak per ha, Sama juga Jadi jangan kita Pertikai apa yang diperintahkan Allah Sebab tu Agama ni dia ada isi dan kulitnya ha, Isi imannya Kulit Islamnya Walaupun yang kita nak bawa balik tu iman Tetapi tidak akan lahir iman Kalau tidak ada is Islam Sebab tu seseorang yang nak capai iman Dia mesti Islam dulu Dia tak boleh eh, Dia dia Buddha Ustaz. Kan ha, tetapi tapi dia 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 beriman. Oh mana boleh. Mesti dia semayang bukan dia gitu sembato tapi dia beriman. Kok mana? Ha, uh, dia mesti Islam baru dia beriman. Ha, uh, sebab tak akan datang iman kalau tak ada Islam. Tak akan ada isi durian kalau tak ada kulit durian. Ha, uh, Okey. Saya sebut durian je ni. Ha. Kan? Ha. akbar. Boleh. Okay, ada lagi soalan? Ha, itu antara hikmah dia lah, banyak lagi Boleh baca lagi, mengaji lagi Dia mengaji ni, lagi banyak lagi mengaji, lagi banyak nampak ha, Banyak kena banyak mengajilah Okay, boleh Terus kita nak masuk bab yang baru ni Okay, bab yang baru ni Dia Level Pertengahan dah ha, Mana? Okay, kita beri fokus sedikit Okay, dia agak bukanlah susah tak susah mana tapi uh, cuba kita hadamkan, fahamkan elok-elok. Baik. Apa dia? <tuh> Qalan muallif kata musannif pengarang kitab dan bahawasanya hakikah makrifah itu tiga perkara. Okey, baik. Dan bahawasanya bahawasanya tu dengan makna sesungguhnya. Dan sungguh-sungguh ini makna dia nak memberi satu Penekanan dan penegasan Betapa pentingnya perkara ini tapi ramai orang mengabaikannya Hari ini, mulai hari ini kita kena ingat benda ni Itu apa dia? Hakikatu ma'rifah Hakikah ma'rifah Hakikat ma'rifah Kutlah nak cakap macam mana pun jadi Maknanya betul Hakikat ma'rifah atau hakikah ma'rifah Hakikatun ma'rifatun Apa tu hakikah ma'rifah? Hakikah dulu Kita pergi satu Apa maksud hakikah? Hakikah ambil daripada perkataan Hak Kun Hak Apa makna hak? Apa makna hak? Yang hak melawan yang batil. Hak apa? Benar. Hakikah kebenaran. Ha, benar. Ma'rifah ma ambil daripada perkataan Ain Rafa. Arafa. Arif. Dengan makna kenal. Yang tersangat kenal. Ma'rifah ma pengenalan, mengenal. Hakikah ma'rifah ma maksudnya yang sebenar-benar mengenal. Ha, gitu. Mengenal siapa? Mengenal Allah Ta'ala dan mengenal Rasulnya. Jadi yang dikatakan orang mengenal Allah ni, inilah syarat dia. Dipanggil hakikah makrifah. Barulah orang ni sebenar-benar mengenal Allah. Kalau tak capai tahap ni, maka dia bukanlah hakikah makrifah. Dia tidak dikira sebagai orang yang benar-benar mengenal Allah. Okay, sebelum tu juga, Sebelum kita pergi dalam lagi. Kenapa kita perlu mengenal Allah? Cuba cakap. Ini persoalan diri kita sendiri. Kenapa kita perlu mengenal Allah? Kenapa ibu-ibu rajin sangat datang surau ni? Dengan mengaji. Ustaz lambat 10 minit pun tunggu. Patut balik lah. Contoh lah. Tapi janganlah balik. Tapi nak ceritanya kenapa? Kita pernah tanya pada diri kita. Keh kita pergi ni sebab kawan pergi. Kan? Sebelum tu telefon dulu tanya, "Jah, ampi ah?" Ya? kata. "Kuliah pagi ni," kata. Ustaz Syakir kata Kan? "Aku ada urusan bank mm, hang, han tak pi aku tak pi." Kan? Ha. <laughs> ha, ampi ah ya? tanya. "Aku tak pi awak. Ya, what? aku nak kibar bendera Tak ya, Kat tulis intan. <laughs> <laughs> ah, <syupanan. laughs> ah, ada ha contoh. Ha ah, intan kena. Hmm. Baik, <tuh> hakikat makrifah tadi. Jadi kena, kenapa? Kita cuba fikir, kenapa aku mengaji? Kenapa? Kenapa aku semayang? Kenapa aku kena kenal Allah? Kenapa? Kenapa kita kena kenal Allah? Cuba kita fikir. Ha, fikirkan. Ha. <tuh> ha, kenapa? Kan? Kalau kita tak kenal boleh tak? Tak payah Ustaz, payah Ustaz nak kenal-kenal tak payah. Kan? Saya kenal suami saya cukup dah kata kenal anak-anak, kenal mak ayah kan. Ha, boleh tak? Ha? kalau tak boleh kenapa? Ha, tu geleng tadi tak boleh. Ha kenapa? Ha pergi ke depan ni jawab dengan mic. <laughs> kenapa tak kenapa tak boleh kita kalau kita ni tak kenal Allah? Kenapa? Sebenarnya jawapan dia banyak. Kalau sini ada beberapa orang. Mungkin uh, 70 orang ke mungkin lah 60 orang ke kan Setiap seorang boleh bagi satu jawapan yang berlainan-lainan Berbeza-beza Sebab apa? Sebab Memang Allah sangat-sangat kita perlukan Kan Semua benda Allah Pada diri kita ni jadi ni contoh je lah Tunggu ibu-ibu bagi jawapan Sampai ke Zohor tak jawab okay? lagi <laughs> Saya nak balik lagi okay? ni kan? Ha, jadi tak takpelah ni ustaz tanya ustaz jawab hmm, Ni program dia <laughs> ha, tak Takpelah Jadi contohnya maksud kata okey Kenapa kita perlu mengenal Allah Kan? Sebab Allah yang cipta kita Allah yang bagi kita rezeki Bagi kita makan Bagi kita minum Hari ni kita dapat mengecapi sedikit kesenangan ni Bukan sedikit, banyak lah Mengecapi banyak kesenangan ni Kerana Allah yang beri Anugerah daripada Allah Jadi patut ke tak patut Allah bagi kita macam-macam Kita buat duk je kan dia Istilah dia Kita buat bodoh Kita buat tak kerti Buat tak kenal dia Patut ke? Ha, tak patut bila tak patut Kalau orang tu contoh lah uh, Ayah dia Jaga dia Mak dia jaga dia uh, Tatah dia apa semua kan Bagi makan minum Sampai bila dia dah besar Dia dah boleh hidup sendiri Dia dah pandai Dia mengaji tinggi sampai universiti apa semua Dia sijil kerja pun hebat Gaji besar jauh besar Dia buat tak peduli je mak ayah dia Mak ayah dia tanya apa khabar apa semua Mak ayah dia minta sikit duit kan, ke apa Minta tolong ke apa Han siapa dia kata. Han sibuk buat apa kata. Ha, jangan jangan duk kacau aku lah. Ha, buat tak reti. Itu jadi apa hukumnya? Anak tu. Jadi kalau seorang hamba Allah tak mempedulikan Allah itu namanya apa? Kalau derhaka layaknya di mana? Syurga ke neraka? Ha, itu kunci dia. Ha, itu yang sebab sebab tu saya nak bagi faham yang ini. Jadi tolong fahamkan juga masyarakat sekeliling kita Bukan orang lain Kadang-kadang Ahli keluarga kita sendiri Betul tak? Suami Anak-anak Kadang bagus dah Isteri rajin ngaji Suami buat wad bodoh gitu Duduk rumah ha, Kalau dulu baca suat khabar lah Ni main whatsapp Kalau <laughs> dulu zaman dulu Oh baca suat khabar Kau rumah Tak peduli je ya. Seorang masjid tak peduli Dan ni tak main dah suat khabar Whatsapp kan ha, whatsapp ni handphone semua terak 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 buat tak peduli ya Allah taala orang mengajar masjid surau buat tak peduli kan anak-anak kadang anak-anak sendiri kadang-kadang jiran-jiran kadang-kadang saudara mara sepupu sepapat sahabat handai kawan baik kita ke dan sebagainya ha, jadi kalau mereka tak pedulikan Allah mereka tu jadi jadi apa tadi baru dia jawab tadi derhaka bila derhaka masuk nak ke nak ke kita tengok orang yang rapat dengan kita masuk nak ke kalau rumah kita terbakar anak kita ada kat dalam kita buat apa ha kita pergi selamatkan ada kita selfie depan anak saya kat dalam ha yang tu dah kita terajang pintu kedengar kan lompat masuk apa semua tarik selamatkan kalau kita tak mampu pun kita jerit tolong tolong anak saya kat dalam kita takkan biar kan itu baru api dunia dah kalau api neraka takkan nak biar ya? ah ha, gitu jadi inilah kerja yang kita kena buat tolong selamatkan ha, kerja dakwah ni bukan hanya ustaz dengan ustazah saja tapi semua kerja kita sama-sama kan kita kena buat kita kena gerakkan Ini ha, yang antara gerakan yang kita buat ahli jabatan kuasa ha, plan buat kuliah macam ni adakan majlis ilmu supaya kita dapat manfaat bersama Tinggal lagi kita pula tarik kawan-kawan kita seramai yang mungkin. Sebab tengah ni masih lagi kosong. <laughs> tengah ni kami nak bagi laluan ustaz dia kata. Ha. <laughs> Tapi tak perlu bagi yang penuh sampai ustaz tak boleh lalu. Nak <laughs> ni ustaz tak boleh masuk duduk kat luar. Kan? Ha ya. sebab apa? Sebab sebab tu saya nak menampakkan penting tak penting benda ni. Ha, sebab tu belajar agama ni macam ni ya. Kelas khusus macam ni, kelas fadu'ain macam ni, dia bukan kelah yang Saja-saja kita nak mengisi masa lapang Kan Eh boring lah tak tahu nak buat apa Dua pergi kuliah kan Pagi-pagi ni tak tahu nak buat apa Bukan Tapi ada Ada matlamat Kenapa kita sampai sini Sebab tu tadi saya tanya Kenapa ibu-ibu rajin sangat datang surau Pergi mengaji kuliah Kenapa ha, Tanya balik diri kita Kenapa aku buat semua ni ha, Kekak ke aku buat kerana kawan aku buat Bukan Betul kan, balik dan ya, aku buat kerana supaya orang tak kata kat aku. Kan kalau tak pergi, orang kata apa pula? Rumah dekat dengan seorang tapi tak datang. Ha, takut yang tu pula. Bukan, bukan pasal tu. Ha, jadi kita kena betulkan balik. Ha, datang ni kerana apa? Ha, gitu. Okay, boleh? Jadi, hakikat makrifah yang sebenar-benar mengenal Allah itu tiga perkara. Ha, kenapa kita kena kenal Allah, kita dah faham. Dan nak kenal Allah tu pula ada syarat-syaratnya Baru dikatakan orang itu orang yang mengenal Orang yang makrifah uh, Cakap Melayu dulu dia, dia sebut makrifat pada makrifah bahasa Arab Tapi tak takpelah nak sebut makrifat uh, Dulu orang kata kan Eh tak boleh mengaji ilmu makrifat ni Sebab tinggi sangat Memang tinggi sebab dia buah kita atas almari Nak ambil pun tak sampai tak. Nah. Ha, dia tinggi tak tinggi wajib mengaji. Ha, kan? Tak faham kita cuba usaha kongsi ilmu untuk sampai boleh faham. Apapun yang yang faham adalah Allah. Maka berhajatlah kepada Allah minta pertolongan Allah. Okey. Tiga perkara syarat dia. Apa tiga perkara tu? Tengok. Al jazmu al jazmul mutabiqul lil haqqi andalil. Haa. Al jazmul mutabiqulil haqqi mana tiganya ha ini tok Syekh dia dia buat satu ayat dalam satu ayat tu ada tiga mana tiganya saya tunjukkan yang pertama al jazmu itu yang pertama tandakan bulat satu ke apa ke ha. yang kedua apa al haqqi itu yang kedua syarat-syarat tadi syarat-syarat makrifah ni yang kedua al haqqi yang ketiga andalil andalil yang ketiga okey jadi kita pergi satu-satu apa kata tok syekh guru kita artinya i'tiqad yang tetap mana i'tiqad yang tetap tu itu jazam tu al jazmu tu maksud apa al jazmu tu artinya i'tiqad yang tetap kita pergi satu-satu dan habis hari ni habislah kalau tak dan kita sambung al jazmu jazam bahasa orang mengaji panggil jazam nak ringkaskan bunyilah tapi sebutan betulnya al jazmu tapi kita sebut jazam boleh tak ada masalah jazam artinya apa i'tiqad yang tetap soalan pertama dulu apa tu i'tiqad ha, nak faham dulu ni tu i'tiqad tu apa dia i'tiqad ni ha, pegangan asal perkataan dia aqad ain kofdal ha, aqad Cakap Melayu akad. Ha, sebenarnya akod dia. Akod Akod tu makna apa? Ikat. Ha. kan? Pernah, pernah akad tak? Akad apa? Nikah. Eh, itu lelaki. Macam tu perempuan akad nikah. Salah untuk imam. ha, akad jual beli. Saya beli ya. Saya jual. Itu ha, tu akad lah tu. Ha, akad ni maksud apa? Kita cakap Melayu akad Sebenarnya bahasa Arab ni akad Akad ni maknanya satu ikatan Perjanjian yang dia buat ha, Macam tadilah Kawan orang tu dia ada barang Orang tu pula ada duit Sekarang nak berlaku pertukaran Barang tu pindah ke dia Duit tu pindah ke sini ha, Jadi kena ada akadnya okay, Saya jual ya Kita pun bagi barang Orang tu berkata saya beli dengan duitnya bernilai gini-gini. Ha, jadi oh, duit tu pun bagi sini. Ha, itu dipanggil akad jual beli. Maknanya sebelum pertemuan tu orang ni tak perlukan apa-apa pun. Barang tu barang dia, duit tu duit dia. Tapi bila bila berlaku akad baru berpindah milik. Ha, barulah ada haknya masing-masing. Penjual ada hak penjual, pembeli ada hak pembeli. Begitu juga dengan akad nikah, pernikahan uh, suami isteri. Sebelum dia menikah, laki tu duk bujang dia. Perempuan tu pun duk bujang dia. Laki tu ada tanggungjawab tak terhadap perempuan tu sebelum nikah? Tak ada. Kalau perempuan tu pening-pening lalat, perlu ke laki tu bawa pergi ha, Gila lalat Bawa pergi klinik? Ha, tak Ya, Bapak dia ada kan? Biar bapak dia yang bawa lah. Ha, sibuk apa kata. Kan? Kalau laki tu lapar, perempuan ni kena masak tak untuk dia? Tak payah. Kan? Pandai sendirilah gi kedai makan kan. Ha, tapi bila sudah berlaku akad, berlaku perjanjian, maka ternyata lah lelaki ini suami dan perempuan itu isteri. Bermakna sudah ada hak dan tanggungjawab. Jadi bila dah berlaku akad, si isteri tadi sakit kepala, wajib lelaki suaminya bawa pergi uh, cari uh, ni lah, klinik ke apa untuk merawat dia. Uh, usahakan. Dan sebab itu dikira nafkah juga. Kemudian pula suami ni tadi kalau lapar perut, ha kata masak nasi ya kata. Gi lah kedai tom yam kata dia. Ha, boleh tak? Tak boleh. Ha, ni kadang suami balik nak makan je, ya. mmm, tak biar bin tu darah Orang tua ni kata, tak boleh tengok aku senang sikit. <laughs> ha, tapi bukan sinilah tempat lain. Ha, tu bukan telur intan tu telur lain. <laughs> kan sini bagus ni kan. Pukul 3 pagi pun boleh nasi goreng gi, untuk suami. Ha, itu. Jadi bila ni ada tanggungjawabnya. Bila menyanggahi tanggungjawab, menyanggahi apa yang telah diikatkan dia dengan perjanjian akad nikah tu. Ha, jadi itu nak cerita maksud akad tu dulu. Begitu juga bila disebut iktikad, akad kita ni ikat kita dengan Allah. Hamba dengan Tuhan. Makhluk dengan Khalik. Maka ada hak dan tanggungjawab. Uh, sebab tu ayat la ikra hafiddin tidak ada paksaan dalam agama ayat tu adalah untuk orang yang belum masuk Islam bukan orang yang dah masuk Islam ha uh, tu kena faham no? uh, ni kita kata eh awak tak semayang ni dia pun jawab la ikra hafiddin oh. awak hang tak tutup aurat ni la ikra hafiddin oh pandai ayat kan pandai aurat tak kena tutup kan dia kata tak ada paksaan dalam agama jangan paksa saya pakai tudung oi salah tu dia tak faham tu. Maksud tak ada pasal dalam agama, kita tak boleh paksa orang masuk Islam. Masuk agama kita. Kita tak boleh paksa dia. Kita tak boleh acong tu tengah jual sayur. Sayur, sayur, sayur. Kita pun ambil pisau letak ke alih. Masuk Islam ke Dia aku pancung hang macam sayur ni. Kata. Ha, kawan dia kata, ayah, ayah. Nah, takut kawan tu. Tak boleh. Paksa kita tak boleh macam depa duk kata IC siapa semua tu kan nak tembak orang siapa tak masuk Islam tak ikut Islam tak boleh tak boleh paksa gitu Ha, jadi itu ya bila orang kafir ni macam mana? Lakum dinukum waliyadin. Bagi mereka agamanya, bagi kita agama kita. Maknanya dia dengan urusan dia lah dalam urusan agama dia. Lantak lah, dia nak sembah ke bekong ke apa ke semua. Cuma kalau kita nak ni kita dakwah kata topekong tu bukan tuhan, tuhan kita Allah. Kita dakwah tapi bukan paksa. Ha, jadi dakwah ni pula ada banyak. Ada dakwah bil lisan, ada dakwah bil hal. Dakwah bil lisan maknanya dengan cakap, kalau kita tak mampu bercakap, tak pandai nak bercakap, takutkan dia uh, salah faham ke pula, jadi lain ke pula. Ha, jadi dakwah bil lisan yang eh dakwah bil hal yang kita mampu. Maksud dakwah bil hal, dakwah dengan cara perbuatan kita. Satu, amalkan Islam dengan sebaiknya, orang akan nampak sebaik-baiknya itulah Islam. Ha, faham tak? Maksudnya kita buat perangai-perangai seperti mana yang diajar Nabi, Islam ni akan in, nampak indah sungguh. Sehingga orang yang bukan Islam akan tertarik dengan Islam ha, Akhirnya dia sendiri yang mengofferkan uh, diri dia Kata aku nak masuk Islam lah kata. Ha, kan? Kita tunjukkanlah Sikap yang baik, tolong, menolong dan sebagainya Benda yang tak langgar syarak lah ha, Gitu, boleh? Ha, jadi Apa nama nak cerita tadi ni ha, Tadi ikatan tadi Jadi itulah ikrah hafidin bukan orang yang belum uh, on, Untuk orang yang belum masuk Islam Kita tak boleh paksa dia Tapi setelah dia Islam Wajib atas dipaksaan segala benda yang berkait dengan Islam Maka tak boleh dia kata saya malas semayang, saya tak nak semayang, jangan paksa saya Tak, wajib semayang Asal pula dia kata Asal pula Antara bukti wajibnya semayang kena paksa Sebab Allah meletakkan satu ancaman Manakala kamu tak semayang, kamu akan dipecahkan dipecah kepa kepala dalam neraka sakar sebagai contoh Ha, jadi makna bila ada ancaman, maknanya itu adalah satu macam urutan lah. Makna satu benda yang mesti dibuat, dipaksa. Ha, macam pihak kerajaan lah juga negara kita. Siapa yang tak buat begini-gini, kerajaan akan ambil tindakan atas dia. Maknanya kena buat lah. Kena buat tu maksudnya wa, wajib. Ha, tapi itu manusia buat. Ini Tuhan buat. Lebih-lebih lagi lah wajib. Ha, macam COVID ni tu, siapa tak pakai pelitup muka akan didenda 2000 ringgit. Tapi kalau kerajaan tak sebut denda, ha siapa yang tak pakai pelitup muka tak kena apa-apa. Jadi maknanya macam macam wajib tak lah benda tu? Tak wajib. Sebab apa? Sebab tak ada ancaman. Ha macam tu. Suatu perkara dikatakan wajib bila perkara tu ada ancamannya. Ha, kan? Contoh macam orang lelaki lah ataupun orang perempuan sama, tak kisah Nabi kata bersiwak lah. Tapi ada tak ancaman siapa tak bersiwak? Ha, jadi maknanya bersiwak tu tak sampai tahap lah, wajib. Tapi tahap yang digalakkan. Digalakkan tu dipanggil su? So, sunat. Ha. Tapi kalau ada ancaman, dia bukan sunat. Dia wajib. Itu ha, bagi nak nampak sedikit beza. Jadi macam mana ulama' mengistimbat hukum, mengeluarkan hukum? Ha, macam ni kaedah dia. Ini antara ni lah. Ha, saya nak nampakkan sedikit gambaran. Okey? Boleh? Jadi, bila uh, iktikad tadi maknanya kita mengikatkan hubungan kita dengan cara ikat macam mana? Ashadu <tuk> Allah la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Ashadu Allah la ilaha illallah ikat kita dengan Allah. Ashadu anna rasulullah ikat kita dengan rasulullah. dua ikatan ni kena ada. Bila kita dah berlaku uh, satu ikatan, macam tadi. Jadi begitulah kita kena jaga perintah Allah ke atas kita. Kita tak perlu persoalkan Allah jaga kita ke tidak Sebab memang Allah jaga kita Kita tu Kita persoalkan Adakah kita jaga Allah Allah memang confirm dah jaga kita ni Kita boleh menapah ni Siapa yang bagi Kita boleh makan ni Siapa yang bagi Haa Dah Hatta kata guru kami Kentut tu pun satu nikmat Betul tak Walaupun benda tu nampak Nampak macam uh, Jelek Remeh Benda kotor Tapi ianya juga ada satu nikmat Sebab ada orang Allah buat tak boleh kentut ha angin tak boleh nak keluar tersumbat kot mana tak tahu ada roblog situ ha, tak boleh duduk kembung dan kali keluar kot atas cakap pung bahu ha. kan ada kadang-kadang kalau Allah nak buat gitu ada orang tak boleh buang buang najis tak boleh ha kan sakit ke macam mana ke kan ha jadi itu semua nikmat jadi se benda orang cakap apa macam Benda yang nampak kotor tu pun Itu pun masih lagi nikmat Apatah lagi benda yang besar-besar Benda yang best-best Benda yang kita rasa Rasa sonok Itu lebih-lebih lagi nik Nikmat Dan nikmat paling besar Tak ada nikmat lain Melainkan nikmat Apa? Iman. Ha, nikmat iman dan nikmat Islam ha, Ok Sekarang ni nikmat itulah Membezakan antara kita yang dikasihi Allah Dan mereka yang Dicampak dan dibenci Allah Di dalam nerakanya Ma'udzubillah Baik Selesai. Itu etikot. Boleh faham setakat ni etikot? Etikot eh? tu maknanya pegangan. Ikatan. Orang selalu sebut pegangan. Tapi kadang-kadang, kita pegangan pun kita tak nampak lagi. Ha, senang nak faham ni ikat. Mengikat diri kita. Ha, sebab tu dipanggil sifat 20 kita duduk mengaji. Ni simpulan iman. Ha. Sebab apa? Sebab dengan mengaji ni, kita mengikatkan diri kita. Jadi, ikat ni kena kuat-kuat. Sebab kalau ikat tak kuat, boleh tele lepas. Yang lagi benda yang sangat berharga iman ni mahal berharga kalau benda berharga kita ikat pun tak kuat orang boleh ambil curi ha setan curi iman kita jadi kena ikat dia betul-betul nak ikat ni macam mana ha ni kita mengaji ni jadi 20 sifat kita mengaji ni diibaratkan kata tok guru seperti 20 ikatan iman ha 20 kali ikat selalu golibnya kalau 20 kali ikat payah dah nak terlerai tapi kalau baru sekali dua ikat ha mudah tercabut ha, Maksud dia macam tu Okay ha, Boleh Atulah eh, Iktiqat Lepas tu sikit lagi gambaran lah Yang, yang boleh kita nak nampakkan Faham Macam ni Ini panggil apa Alang lah Kan Okay Bayangkan lah ni bayangkan Menggunakan daya im imajinasi Okay boleh Bayangkan Ni ada alang Lepas tu pada alang tu Ada satu tali Turun ke bawah Kemudian tali tu mengikat cawan kaca ni. Okey. Kalaulah ikatan tali tu tak kuat, menyebabkan cawan ni jatuh ke bawah, apa jadi? Pecah. Itulah ibaratnya cawan kaca tu kita, tali tu agama dan alang tu Allah. Ha, tapi bukan nak kata alang tu Allah. Dan ha, ini nak bagi faham. Mana macam mana hubungan kita dengan Allah? Kita ikatkan. Tali kita tak perlu risau. Alang tu sendiri kita tak perlu risau dah sebab Allah Tuhan. Takkan rapuh. Sebab tu jangan mengikatkan pergantungan hidup kita selain daripada Allah. Kerana selain daripada Allah itu pasti rapuh. Ha, sebab tu orang nak ikat, sebab tu diikat pada pada tiang atau alang yang sangat kuat, besi yang kuat. Ha, baru dia yakin, baru boleh kita bergayut. Kan? Kenapa ibu-ibu yakin sangat kipas tu tak kena kepala? sebab yakin tiangnya tu alang dia tu kuat ikatan dia tu kuat kalau duk goyang gitu eh, lain macam kan <laughs> ha, kita jadi tak yakin ha, kalau bergantung dengan yang lain nak bergantung contoh nak bergantung dengan SPM yakinlah SPM tu boleh menyelamatkan kita boleh bagi kita makan boleh bagi kita minum berbanyak orang ada SPM tapi tak jadi apa kah ada assisten tengok dia kongsi video dekat dekat handphone ni kan budak-budak graduasi baru graduate diploma baru graduate bila orang tanya dia rasa-rasa uh, graduate diploma ni gaji berapa kalau kerja kat luar ada yang sebut RM2,500, RM3,000 ok lagi lah ada tu sebut sebabkan pointer saya tinggi gaji saya mesti RM5,000 amboi kata ha, sebab apa tu sebab dia bergantung dengan dia punya sijil dia yakin ya boleh dapat RM5,000 Siapa nak lagi? Lain ni orang bukan tengok CJ sangat Orang tengok pengalaman pula Lepas tu fresh graduate Hebat macam mana pun pointer tinggi Gaji biasa tak? Kan? Nah, itu pun masih lagi tempoh percubaan kan? Nah, orang tak ambil terus bekerja kan? Nah, saya sendiri pun Apa orang cakap apa Menguruskan sekolah dan sebagainya kan? Nah, bila kita ngurus sekolah Kita nak ambil orang Bekerja bawah kita Nak jadi guru dekat sekolah kita Bukan saya tengok sangat sijil dia saya tengok dulu pengalaman dia macam mana Pernah mengajar tak kat mana-mana apa semua Kalau dia pun tak geti lagi dengan budak pun tak geti nak cakap macam mana Tak geti nak urus Oi payah kat kita Geti kat kita kan Sebab kita nak nak serahkan urusan tu kat dia Boleh kita boleh keluar pergi, pergi, tempat lain dan sebagainya Tapi kalau dia sendiri tak boleh nak urus sekolah Kita jadi risau tak ha, Jadi maknanya Jangan bergantung kan? Ada orang ni bergantung dengan sijil Bergantung dengan title bergantung Benda tu semua rapuh sebab benda tu semuanya mah Mahluk ha, kan? Macam kipas ni tak gantung kat tiang Tapi gantung kat Apa nama ha, Siling Okey lagi lah Dia gantung dengan tisu Dia tarik tisu panjang-panjang betul gantung <laughs> Kita yakin tak lah. Eh kok mana ni Kan tisu je Tisu ni koyak lagi jatuh kipas ni Ah, ha, Macam tu lah Semua ni mahluk ni macam tu Benda yang tak kuat pun Memang tak ada kekuatan dia sendiri pun lemah Kan Lepas tu kita nak bergantung dengan yang lemah Buat apa ha, Jadi jangan bergantung jangan, jangan bergantung dengan duit Duit lagi lemah dia tengok duit Lembik tak Lembik je ha, Jadi Masukkan dalam tabung Duit tu Jangan <laughs> bergantung dengan dia Sebab dia lemah Kan, kan? Ha, Jadi itu maksudnya Alang tadi tu Kemudian tali ni tu pula Tali tu agama Allah Lepas tu Allah kata Be, apa nama peganglah kamu dengan tali aku tali maksud tali sini dengan makna agama Allah ha, kan tali ni pun kita tak perlu petikai kan sebab dia Allah yang punya agama ni Allah yang punya jadi pasti kuat dah ha, tali ni tali yang kuat dah memang kuat sungguh cuma persoalan dia kat sini alang kita tak perlu soalkan tali tak perlu soalkan yang jadi persoalan antara tali dengan cawan ni tadi ikatannya tu kuat ke tak kuat kalau ikatan tak kuat, cawan tu mudah jatuh, pecah. Kalau ikatannya kuat, insya-Allah selamat. Ha, insya-Allah cawan tu tak jatuh. Ha, gin, boleh faham? Ha. Jadi faham tak cerita ni? Kan balik ni suami tanya belajar apa ni? Tahu cawan pecah tak pecah ustaz aja. Oh, nak cawan pula itu kiasan nak bagi faham. <tuk> kan? Ha, okey. Ha, jadi gitulah. Jadi, kalau cawan pecah ibarat macam iman yang pecah bila kita tak tak ikat diri kita kuat-kuat betul-betul dengan agama ni kan kalau macam okey cawan ni tadi bayangkan cawan ni ikat tali kalau duk macam ni je mungkinlah tak ada apa-apalah tapi kalau datang angin kuat goyang so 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 lama tali ni boleh terlerai tak ya? bok kalau tali tu ikat tak kuat ha orang tepuk ke ha, macam tu tak iman kalau tak ada apa-apa ujian Memang nampak macam kita beriman elok biasa je Tu Allah bagi ujian tengok ha, Ada seorang makcik Menangis Tuhan ni apalah kan? Dia sebab cerita dia dia Anak dia semua perempuan Ramai lah tu Anak dia semua perempuan Dah lah semua perempuan Semua anak dia tak kahwin lagi Sampai dah umur Cakap apa Istilah kita panggil apa? Andatu lah ha, uh, Makna dah sampai Umur 40 dah Masih lagi tak ada lelaki masuk Minang apa semua Kan? Lepas tu bila balik-balik raya Dia jumpa adik-adik yang lain Adik-adik uh, uh, dia ni yang lain Bila jumpa-jumpa Adik-adik -jumpa, uh, yang lain semua uh, Timang cucu uh, Cucu baru Baru, uh, baru dapat cucu apa semua Dia tak payah kata cucu Nantu tak ada lagi Jadi akhirnya dia jadi macam Stres Sampai akhirnya keluar daripada mulut dia Tuhan ni tak adil langsung Kan orang, orang, lain semua ada anak cucu lah Menantu Aku ni apa Apa Tuhan bagi aku semua anak perempuan ni Jadi macam ni aku ha, Sampai cakap gitu Sebab apa ni ha, kata, kata tadi Sebelum diuji Iman tu nampak relax Sawan ni nampak relax Tiup angin hmm, Baru tahu Ikat tak kuat Buk jatuh Cakap macam tu rosak dah akidah Sampai menyalahkan Tuhan pula dah dan kata Tuhan tak adil lah pun semua Habis rosak iman Walaupun bertudung labuh sekali pun ha, dia, Tudung labuh tu bagus dah Itu patuh syariat Tapi bagian hakikat Dalaman ruhnya juga kena bertudung labuh Imannya juga kena bertudung labuh Bukannya kepalanya saja ha, tu nak bagi faham situ ha, tu pentingnya ikatan Sebab sebelum diuji memang nampak biasa Kita tak tahu bila Allah nak uji kita Bila-bila masa Allah boleh uji kita kan? Ha. Hmm. Uji contoh lah bukan doa nak contoh suami meninggal kan? Ke uh, kehilangan orang yang kita sayang kita boleh sedih boleh sedih tapi jangan sampai tak boleh terima kenyataan merau nak pun suami aku lah, suami. Hmm. suami aku tak ada aku nak hidup macam mana dah selama ni sebelum dia kahwin suami dia ada sebelum dia kahwin tu suami dia tak ada dah dia hidup lah Ha ah, kenapa dia kata suami tak ada nak hidup macam mana? La ilaha illallah. Kan? Nah, cari suami baru. Tak <laughs> contoh. Nah. tapi nak ceritanya ni tak ada masalah. Ha, kalau tak ada pun kita duduk seorang pun tak ada masalah. Sebab apa? Sebab Allah ada. Tapi itulah itulah saya cakap tadi. Kalau hidup kita bergantung dengan makhluk, tok Allah uji tarik makhluk yang kita bergantung tu, apa nak jadi? Habislah. Ha, bergantung dengan jawatan, hilang jawatan. Ada orang sampai gila sebab kena pecat. Ha, nak bunuh lah tu masih lockdown itu PKP. Kan, ha, banyak syarikat terpaksa tutup, terpaksa buang pekerja dan sebagainya, ada yang panjat jabatan Pulau Pinang, nak terjun. Ha, tapi terjun dia tak tengok bawah dia main terjun. Terjun terjun jatuh lalu boot lalu. Masuk dalam boot. Hmm. <laughs> Rupanya tak mati lagi. Ha. <laughs> ha tu nak ceritanya gitulah. Ha, sebab tu, kenapa dia, orang yang bunuh diri ni memang masuk neraka terus ha, Dalam bab agama kita belajar macam tu kan Sebab apa? Sebab ni, sebab orang yang bunuh diri tidak ada pergantungan kepada Allah Boleh rosak akidah dia ha, Dengan sebab dia meletakkan pergantungan hidup dia bukan kepada Allah tapi kepada benda lain Jadi benda ni, iman ni boleh nampak tak benda ni? Benda ni boleh nampak tak kat atas muka orang? nampak Sebab tu beza Islam dengan iman tadi Islam ni zohir Semayang dia nampak tak? Nampak dia semayang Puasa nampak tak dia puasa? Nampaklah menyandar kat tiang Jangan tengok jam Bila nak buka <laughs> so, nah, Nampaklah Ciri-ciri puasa tu nampak Bayar zakat nampak? Nampak eh zakat salam Angguk-angguk minta belen pula baki <laughs> tu alal tu lah Kan? Haa kan jadi gi haji nampak balik kepala otak kan uh, bawa bawa air zam-zam kan ada kawan saya dia balik-balik uh, daripada umrah uh, lepas tu dia terlupa nak beli beli cendera hati untuk kawan-kawan kan jadi kawan duk tanya balik umrah tak bawa apa ada, ada ada tapi dia sebenarnya dia lupa dia dah sampai sini dah dia pergi kedai <laughs> Kedai orang jual kopi Apa dia beli Nanti <laughs> dia bagi <laughs> Padahal Malaysia Tapi sama je Kalau dia beli sana pun Made in China kak. Bukan yang Made in Mekah pun <laughs> <laughs> kan? Ha, tapi nak ceritanya Begitu ha, kan? ha, Begitulah Nak cerita apa tadi ha, Apa Hah? <laughs> apa ha, pegangan tadi kan ha antikot tadi ha okey ha jadi macam tu ha pegang kita sungguh-sungguh kepada Allah jangan pada yang lain ha barulah kita selamat bergantung dengan yang lain tadi ha? Ber, uh, bergantung dengan suami suami yang akan akan amuk ambil bila-bila masa ha bergantung dengan duit duit akan habis bergantung dengan jawatan jawatan akan di, ditukar ganti nak bergantung apa bergantung dengan Allah Allah sentiasa ada Hayun la yamud hidup yang tak mati-mati. Ha, boleh. Okey, itulah etikot pegangan. Okey, seperti mana diibaratkan seperti cawan kaca tadi tu. Ha. Kalau rasa nak tulis payah, lukis, lukis cawan kaca tu. Ha, tapi biar faham sekejap lagi bila buka balik nota apa, -apa aku lukis ca cawan ni. <laughs> ha, supaya kita faham maksud dia. Ha, supaya kita nampak gambaran dia apa yang dimaksudkan dengan etikot tu. Boleh sampai kat orang lain pula nanti. Dan etikot tu yang bukan etikot semata-mata. Bukan pegang aja, Tapi pegang tu mesti yang tetap. Ha, tetap tu maknanya jazam tu. Lah. Okey, tetap. Maknanya pegang, sekali pegang, pegang terus. Tak lepas lah. Tetap ni. Dan macam tadilah, diikat cawan, ikat kuat-kuat tetap. Jadi ribut datang, tolak macam mana pun tak ada apa. Duk pegang situ. Ha. Jadi nak bagi tetap macam mana? Pasaknya kena kuat, ikatnya kena kuat. Kalau ikat tak kuat, dia jadi tak tetap. Jadi bergoyang situ. Ha? Kan? Ha, ni datang kuat-kuat wahabi apa semua. Dia kata mana ada zikir selepas solat. Mana dalil? Kita pun sebab tak mengaji, pegangan tak tak kuat. Kita, oh tak ada eh. habis. Kata malam Jumaat, mana ada dalil suruh baca Yasin. Oh tak ada eh. Doa kat situ dia. Haa. Kena bohong dengan orang Habis Akhirnya semua amalan tak ada Sebab semua amalan kata tak ada dalil Tak ada zaman Nabi tak buat ni Sifat 20 Mana ada zaman Nabi Kan ha. Memanglah nama sifat 20 tu tak ada zaman Nabi Tapi isi sifat 20 ada zaman Nabi Kita ambil contoh satu lah Kita belajar sekejap lagi nanti Sifat wujud Walaupun Sifat wujud tu disebut dalam pengajian kita sifat 20 Dah Nakkan Nabi tak ajar sahabat tentang wujudnya Allah Betul tak? Cuma masa tu tak dinamakan lagi spesifiknya dengan nama sifat 20. Tapi isinya sudah ada. Ha, faham. Macam french fries tu, gitu nak makan tu. Kan? Isinya apa? Ha, kentang ada zaman Nabi. Ada, tapi french fries ada tak zaman Nabi? Tak ada. Nama french fries tu tak ada lagi, tapi kentangnya dah ada. Kentang yang sama. Nah, kentang yang sama. Cuma lah ni dia buat bagi panjang-panjang itu dia panggil french fries. Oh. Kalau dia buat pusing-pusing panggil curly fries. Ha, betul tak? Ha, betul. Kan? Esok dia buat bingkang bingkuk macam ni ke fries tu? Bingkang bingkuk fries. Ha, ikutlah. Tapi nama tu hanya diperbaharui je. Tapi isinya tetap sama. Ha. Jadi jangan mudah terpedaya dengan puak-puak ni. Ulangan wahabi dan sebagainya ni. Sebab tu pentingnya ilmu. Supaya kita pegang tu tetap yakin. Jangan goyang dah. Ni Akhir zaman ni lagi lah. Zaman-zaman orang nak merosakkan akidah. Hati-hati jaga-jaga. Tolong pesankan anak-anak sama. Ha. Kan? Alah ni macam-macam ajaran pelik-pelik dah mula timbul dah ni. Uh, akhir zaman. Yakni maksud tetap tu diterangkan pula. Yakni tiada berubah. Maknanya bila kita dah pegang macam tu, tak ada ubah dah. Uh. Sampai kata guru kami, Kalaulah ada orang kata ada Tuhan selain Allah. Allah satu, Allah dua. Sampai-sampai dia boleh buktikan kat kita. Dia tunjuk ni ha. Ni Allah satu, ni Allah dua. Sampai nampak macam macam logik macam tu pun. Tetap kita punya pegangan Allah hanya satu. Ha, tu. Jadi, kita tak kalau nak khatam ni lambat lagi tu lah. Ha, lambat lagi. Jadi, kalau dalam masa terdekat ni jadi apa-apa macam. Ha, jadi, saya bagi uh, tip emergency. Ya, yeah, emergency case. Okey, kalau apa-apa jadi, walaupun kita tak faham ke, manalah tahu. Kita tak sempat khatam, kita tahu Dajjal dah, dah sampai tulis intan. Contohlah. Kan? Ha, Dajjal sampai tulis intan, dia pun nak rosakkan akidah kita. Ginilah, walaupun ibu-ibu uh, sekalian tak pandai lagi, tak alim lagi, mengaji pun tak habis lagi. Tapi pegang sini sudah. Sekurang-kurang inilah selemah-lemah iman, tapi inilah paling boleh cakap apa, jalan paling selamat. Iaitu, apa apa pun berlaku tetap aku pegang Tuhanku satu namanya Allah. Apa pun jadi, pegang tu. Ha, janji. Kan? Pegang macam tu. Apa pun jadi, orang datang bawa hujah pelik-pelik kok mana pun dah dah dah. Aku tetap pegang Tuhanku satu, satu tu namanya Allah. Ha, gitu. Walaupun dia bawa dengan logik akal ke apa tak kira. Walaupun yang datang tu Gaya macam seorang ulama serban saja besar kuali gini sebab. Ha, tapi dia kata Tuhan tiga sebenarnya. Ha, tak kira lah. Ni kadang-kadang ni macam-macam ni. Kan? Ha, serban apa. Bau turun. Muka bercahaya turun daripada planet Marih. Oh, turun. Tak kira. Bila dia kata. Tak. Aku pegang Tuhan ku satu. Yang satu tu Allah. Apapun berlaku. Paling-paling tidak yang ni. Ha, nanti kalau dah mengaji-mengaji lagi nampak faham. Kenapa kita kata Allah yang satu, apa buktinya. Ha, itu tak apa. Tapi belum sampai tahap bukti dan mengaji ni. Mana pegang ni dulu sekemah-kemahnya. Inilah maksud jazam tadi. Iaitu satu etikot yang tetap. yakni tiada berubah. Apa pun jadi, aku takkan berubah. Pegang situ. Dan lagi dikata, tiada syak. Apa syak? Syak ni makna ragu. Haa dan tiada syak dan tiada ragu dan tidak syak lagi masa kita pun dah habis. Nah. Okay. <laughs> Okey, tolong tulis di di nota masing-masing. Ustaz terangkan kat kami kedudukan syak. Ah sebab dekat syak tu ada huraian dia panjang kalau nak saya hurai lagi sampai Zohor lagi kan tak sempat masak nasi ni. Ha, jadi tangguh sini dulu. Kita jumpa insya-Allah bulan akan datang cerita pasal syak tu. Dia semua sekali nanti ada ada uh, ada jazam, ada zon, ada syak, ada waham, ada jahil, ada lima. Apa benda tu? Kita jumpa episod akan datang. Ha. Uh, oh, suspense sikit. Kan macam drama tu lah tengok hero nak kena tikang dengan pisau, cut situ sambung minggu hadapan. Ha. Meeting anak beranak kat meja. Rasa-rasa kena tak hero Ha, tanya. Oh, kalau drama bukan main. Ha, insya-Allah lah. Ha, jadi gitulah. Kita akan sambung kuliah kita akan datang. Ya, ya. Boleh, boleh. Hmm. Dia ada dua perkara yang saya dengar dia sekejap kita tak boleh zikir. Jadi hmm. zikir itu disertakan dengan doa. Selepas zikir tu kena ada doa. Kalau okay. zikir dia tak boleh. Okay. Satu. Hmm. Dan satu lagi baru ni saya dengar selepas solat dia jangan dia, dia, dia buka kata tak boleh tau. Dia terus kata jangan baca baca. Ah, hmm. ha, okay. macam membukukan bahawa tak boleh. Tak boleh. Yeah. Ha, Okey. Uh. Sebelum saya uraikan tu, sebab tu saya cakap akhir zaman ni zaman yang uh, bahaya lah. Orang ada ilmu pun boleh tersalah apatah lagi kalau tak ada ilmu. Kan? Lepas tu jangan, jangan mudah terpe, terpedaya dengan title ustaz. Saya sendiri pun, ibu-ibu semua, jangan percaya saya 100%. Lepas tu apa yang saya ajar tu, sebab tu saya suka tanya. Untuk kita sama-sama fikir betul tak apa saya cakap. Kalau tak betul, rot. Ha, kalau tak, kalau saya tak setuju dengan pandangan Ustaz, ha, tak apa, lawan. Saya boleh hujah balik. Bukan hujah balik tu sebab saya nak kata saya pandai tak. Tapi sebab kita faham. Bila kita faham benda tu betul, kebenaran tidak ada siapa yang boleh jatuhkan dia. Kan? Sebab berduduk atas fakta yang sebenar. Jadi, uh, Taitu Ustaz semua orang boleh pakai nama Ustaz ni. Kan? Lagi pula dia mengaji apa semua. Lepas tu kita kena faham Uh, akhir zaman kita ni nabi kata dah Islam tu berpecah pada 73 golongan 72 daripadanya fitnah dalam neraka hanya satu saja selamat yang selamat itulah akidah kita ahli sunnah wal jamaah yang disebut sebagai al asy'ariyah dan maturidiyah. Uh, nampak tak uh, kebelakangan ni berlaku polemik dalam negara kita tentang isu aru mufti wilayah. Ah uh, asy'ariyah maturidiyah inilah inilah yang kenapa tok guru kita, ulama-ulama kita berbahas-bahas sampai ada yang berdebat. Sebab ni masalah dia. Orang awam dia tak faham. Dia tengok apa ustaz-ustaz kita ni bergaduh. Bukan pasal bergaduh, tapi antara yang benar dengan yang batil. Mereka tak betul. Sebab tu okey, contoh. lah namanya puak-puak Wahabi ni. Okey, dia berkata jangan baca Fatihah selepas solat. Mana dia selalu minta kita dalil. Kita minta dalil kat dia larangan daripada Nabi. Ada tak Nabi melarang? Kan? okay, sekarang saya, saya tanya soalan. Kita tak pandai sangat, kita tak alim. Hadis pun bukan saya hafal semua. Ayat Quran pun tak hafal semua. Kita okay, tapi kita kita pakai dengan kefahaman. Akal yang Allah berikan berlandaskan syarak. Bukan akal semata-mata, tapi akal berlandaskan syarak. Kita fikir, eh? Kalau kita baca WhatsApp lepas semayang, dilarang atau tidak? Nampak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka WhatsApp. Eh, kibam dia dia. Ha, contoh. <laughs> contoh, ada lagi. Kan? Ha, contoh. Lepas mayang, dia terus buka handphone tengok asap. Dilarang atau tidak? Soalan. Mudah. Ya. Tak yang ngaji pondok pun boleh jawab. Tak ada larangan. Kalau baca WhatsApp tak ada larangan. Takkan baca Fatihah. Dilarang. Fatihah dengan WhatsApp mana lebih elok ni? Eh? Ya. Ha. Fatihah kompong-kompong dapat pahala sebab Fatihah. Ayat Quran. WhatsApp belum tentu pahala kan buka-buka WhatsApp, "Jah aku ada cerita baru, main datang rumah ni." ah tu boleh tentu pahala gitu. jadi tu nak mengumpat, dosa. Fatihah takkan baca jadi dosa. Logik akan kita fikirlah. Adakah orang beratur nak masuk neraka jahanam? Malaikat pun tanya, "Awak ni masuk neraka jahanam, baca Fatihah lepas solat." Kata. Boleh terima tak Malaikat pun kata, "Eh, I cannot brain lah." Kata malaikat. Kan? <laughs> Malaikat kata pelik eh. Takkan baca Fatihah masuk neraka. Ha. Ha, itu je. Kita main hujah-hujah akal gitu je. Kita boleh fikir dah. Kan? Jadi lagi dia kata apa? Uh, t -t Tadi tak boleh baca Fatihah. Uh, tu tak boleh baca zikir kalau tak ada doa. Kau mana doa suku, zikir suku. Doa satu amalan. Zikir satu amalan yang lain. Nak doa saja boleh. Nak zikir saja pun boleh. Nak zikir dan doa lagi boleh. Kan? Lagi afdal. Ha, jadi tak ada masalah. Zikir ni masuk apa? Lepas tu faham dulu bahasa Arab. Apa makna zikir? Zakara. Makna sebut. Sebut siapa? Sebut nama Allah. Ada juga dengan makna zikir tu kata ulama makna ingat. Jadi bila kita ingat Allah tu sebut nama Allah. Ha, dah salah sebut nama Allah. Kalau sebut nama PM salah tak? Ha, tak salah dah kalau sebut nama PM tak salah. Sebut nama Allah lagi tak salah. Kan? Habis-habis semayang -habis PMX. PMX. Boleh tak? Ha? Boleh lah Cuma orang kata Eh apa hal dia ni Tak sok betul kata Ha gitu je lah Tapi dosa tak Tak dosa Kan Tak jadi apa pun Ha Cuma orang nampak pelik je lah Dia ni apa hal ha, <laughs> Semangat sangat gitu Itu je lah Atau habis semangat Malaysia Malaysia ha. Semangat patriotik Sayangkan tanah air Boleh tak Tak salah, -salah. Dan nak kata sebut Allah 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 lebih lagi lah Sebab tu nama Tuhan Bukan nama makhluk Nama Tuhan Ha, jadi gitu. Boleh tak? Jadi ha, antara pesanan saya hati-hatilah. Ha, usah-usah di TikTok ke mana ke tak kisahlah. Di media ni ha, sebenarnya begini eh saya bagi tahu. Ha. <tuh> dalam jabatan agama pun ada. Ha, dalam jabatan agama ni terus terang saya bagi tahu. Dalam parti-parti termasuk semua parti. Kata yang bernama Islam pun sekalipun. Ada juga orang-orang dia ni. Orang-orang uh, wahabi inilah Maka hati-hatilah uh, Sebab tu Akhir nanti Hujung nanti Yang akan membezakan kita Ialah akidah ahli sunnah wal jamaah uh, Walaupun mungkin uh, Kita sama kumpulan Tapi disebabkan akidah yang berbeza Akan berpisah juga uh, Sebab ahli sunnah wal jamaah Sahaja akan duduk bersama ahli sunnah wal jamaah Sebab tu pentingnya kita kena faham ahli sunnah wal jamaah ah. uh, Hati-hatilah mereka ni Dan ada je ustaz-ustaz uh, yang selalu keluar videonya di di media handphone kita WhatsApp dan sebagainya kan ustaz yang popular ada je uh, saya tahu dulu saya pun tak tahu bila dah mengaji baru kita tahu kadang-kadang uh, kita dengar ceramah dia eh lain macam dia disebut ni uh, kita boleh agak dah dia dia nak tahu dia nak tahu ni payah juga dia mesti kita kena ada ilmu uh, yang jelas baru kita nampak faham uh, kalau sama-sama kita su sukar nak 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 kenal dia. Kalau Syiah senang. Syiah dia semayang atas batu. Dia akan bawa batu dalam poket dia. Bila nak sujud dia letak batu, sujud atas batu. Itu ha, tu Syiah. Batu dia punya semayang pun lain. Dia oh, macam tu. Dia macam takbir raya lah pula. Kan? Ha. Dia Syiah pelik-pelik. Ha, azan dia pun lain terus dia ada sebut nama Saidina Ali dalam azan apa semua. Jadi nampak sangatlah Syiah tu. Tapi kalau main dengan Wahabi ni susah sikit. Sebab dia pakai sama macam kita pakai Dulu orang kata nak kenal wahabi ni dia tak pakai serban Eh, ada dah kita jumpa wahabi pakai serban Malah makan, makan, pakai serban sejak selubung kepala ni Oh, macam ulama' lah kita tengok Ah, ha, Tapi rupanya fahaman dia wahabi ha, Baba pun ada, nama baba kan ha, baba patani rupanya ada juga baba yang yang wahabi bukan semua kan ha, nah. jadi kena hati-hatilah benda-benda macam ni tak apa teruskan mengaji kalau ada apa-apa kemusykilan boleh kongsi-kongsikan. Uh, mana yang saya tahu, saya sampaikan. Mana yang saya tak tahu, serahkan kepada Tuhan. Uh, begitulah. Boleh? Nah? Okey, ada lagi soalan? Yeah. Ya. TikTok, lah. TikTok juga. Ay, semua temati. TikTok. <tid> lah. juga, ha. Bunuh diri? Bunuh diri. Dalam TikTok? Dia bunuh diri? Tak, dia, duduk, dia, ha, dia ceritakan. Kebunian, kan? ha. Dia kata dia, tengok, dia, dia, kata, dia asing, kan, daripada kubur-kubur uh, yang lain. Kenapa kan? Okey. Uh, ini ada satu uh, Istihad Dari kalangan ulama' kita lah Nantilah kitab kita ni ada Tapi di bahagian Hujung-hujung Belakang-belakang Nanti kita belajar Dalam kitab ni ada Hidatul Subian Cuma dalam kitab Hidatul Subian Dia cerita apa? Dia cerita pasal orang tak semayang uh, Dia kata kalau ada orang yang Meninggalkan solat dengan sengaja Walaupun dah disuruh taubat Degil tak nak taubat Maka kalau dia mati, asingkan kuburnya daripada kubur orang lain. Ha, disebut dalam kitab. Asingkan kuburnya daripada kubur orang lain. Tak cukup dengan tu, dia kata buat satu papan tanda dan tulis. Ini kubur orang yang tidak solat. Ini kubur orang tak semayang. An -an -an apa tujuan? Bukan nak bagi malu. Tapi tujuannya nak bagi iktibar pada orang lain. Supaya, Menderhaka Allah ni jangan buat benda ringan. Sebab hari ni orang bermain-main tu lah. Hari ni selamba. Ada satu video tu saya tengok budak muda. Dia minum air arak. Terang-terang ni botol arak dia tuang. Kasbuk. Lepas tu dia kata bismillahirrahmanirrahim. Haa dah lah buat benda haram. Lepas tu sebut nama Allah pula atas benda haram. Jadi dia dah dikira bermain-main. Ber kalau mesti sekadar minum arak saja Dia berdosa pada Allah. Esok lusa dia taubat. Mungkin Allah terima alhamdulillah. Kan. Tapi dengan dia bermain-main tu agak jadi macam ni. Tu yang Nabi tengok dalam peristiwa Isra' Mi'raj, Nabi nampak ada lembu dia keluar daripada lubang yang kecil. Lembu tu besar, keluar daripada lubang kecil. Oh, sempit nak keluar. Pok, bila keluar, lembu tu besar, dia nak masuk balik lubang ni tak boleh sebab lubang tu kecil. Tadi dia keluar boleh, masuk balik tak boleh. Dia pun sondol, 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 sondol tak boleh masuk. Maka Nabi tanya malaikat, "Apa ni wahai wahai Jibril?" Kata malaikat Jibril, "Inilah umat umat kamu yang mereka berkata dengan satu perkataan yang melampaui sehingga mereka nak patah balik dah tak boleh. Ha, uh, nak patah balik tu dah tak boleh. Sebab melampau sangat. Bermain-main dalam urusan Tuhan, urusan agama ni melampau. Kan? Ha, uh, ni benda-benda macam ni lah. Kita kena, orang cakap sebab tu ada kalangan ulama' yang uh, meletakkan, orang cakap satu uh, uh, apa nama? hukuman. Walaupun dia dah mati, dibuatkan begitu. Ha, tapi walaupun kubur ni di, dijauhkan alam barzah tetap alam barzah kubur tu tak ada masalah pun cuma nampak jauh bila nampak jauh orang lain akan rasa macam weh macam tu eh depa buat benda jahat sampai kena jarak macam tu padahal nanti kalau kubur tu penuh sampai tak kat dia sampai juga bukannya dia asingkan sampai tanam kat kat bulan kat pluto planet lain ke apa tak ada kan cuma bila buat macam tu orang akan tak takut ha, satu hukum hudud Kan, nah, apa nama potong tangan sebab buat di khalayak ramai. Nah, tujuan dia apa? Supaya orang lain tengok akan insaf. Nah, betul potong tangan, kan, potong tangan hudud kalau nak dilaksanakan. Bukannya ambil tangan, kapak terus tuduh pancung itu tidak akan bawa pergi bilik bedah. Doktor akan cek dulu dia punya kesihatan boleh tak boleh. Kan? Nah, takut nanti ada kecemanih ke apa lepas-lepas tu berdarah meleleh je ha, Jadi uh, bius dulu Jangan bagi sakit Sebab Islam bukan nak bagi sakit Islam nak bagi pelajaran Bukan sakit kan Jadi bius batu bawa potong Potong pula ikut kaedah Zaman lah ni canggih pakai apa laser Laser sap gitu je ha, Batu jahit balik bukan balik di menonong Menitik darah gitu bukan kan jahit balik bila dah jahit kudung macam tu balik kampung dia geng pencuri ni dia ada persatuan juga ha, persatuan pencuri telur intan contoh Kan? Bila dia balik, tengok presiden dia tangan kudung itu, timbalan presiden letak jawatan tak? <laughs> dia kata, "Hui, ketua kita pun kudung. aku insah lah, ha taubat ah. Last kali bubar tu persatuan." Ha, tu tujuan Islam. Ha, bukannya nak nak seksa sebab tu ada lah bio apa semua. Kita faham bila potong tangan, oh potong macam tu balik macam tu. Hai, bukan ada kaedah satu sebat dalam Islam tak boleh angkat ketiak Sebat ni pun tak gitu dengar apa sebanyak mana orang zina 100 kali sebat tapi satu kali sebat macam mana macam ni banding sebatan sivil gini angkat yang tukang sebat pun pusing dua kali pusing sup, sup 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 nah dan kalau dia pusing orang tu kena macam mana dicabut tu kulit punggung tu campak merah terbelah kulit nah nah ada hukuman Islam gini tak tak ada orang tanya kalau macam tu tak sakit eh? memang Islam bukan nak bagi sakit Islam nak ajar itulah Islam macam mana nak ajar dengar seratus kali sebab takut tak ui seratus kali Allah tobat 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 ha tu nak menakutkan bila takut orang takut pada Allah orang bukan takut dengan undang-undang tapi takut dengan Allah Allah ha, itulah Uh, kan, uh, jadi jadi bila di, dibuatkan hukuman diasingkan kuburnya jauh daripada orang dan sebagainya itu supaya orang jadi takut ambil intibar insaf. Apapun kalau dia dah bertaubat dan Allah terima taubat dia dia di alam sana selamat dah. Kan Allah akan terima taubat dia. Kalau betul dia dah bertaubat dah. Tapi soal kubur tadi ni untuk orang yang hidup mengambil pelajaran. Uh, tanam saja tak ada masalah. Nah, kan? kalau nak tanam kira jauh daripada orang, ulama tanam jauh daripada orang tak? Kan, pergi kat Melaka, hari itu saya baru balik daripada Melaka, ziarah makam wali Allah di Melaka. Nama dia Sultanul Arifin, Syekh Ismail. Makam dia di kat Pulau Besar. kena pergi makam kena naik bot dulu. Makam dia kat situ. Ada dia makam-makam ulama kadang-kadang jauh atas bukit dan sebagainya, dia mengasingkan diri dia. Ha, kan? Jadi kalau kata eh, tak baik sian dia kubur dia jauh daripada orang dah. Boleh jadi dengan sebab jauh itulah lagi yang Allah sayang kan dia. Ha. jadi tujuan dia tu nak bagi takut pada orang lain. Ha. jadi tak ada masalah boleh. Ha ya. Yeah. Okey. Bagus soalan. Banyak pula soalan ni ya. Ha. <laughs> Macam tak nak balik ya. Tengok beg dah kemas Tapi baguslah nak tanya soalan, bagus Bagus, soalan uh, ditanya uh, Kalau orang yang mati bunuh diri Ataupun murtad dan sebagainya kan Lepas uh, batu adakah di ke macam biasa Okey begini Macam saya sebut tadi Iman ni boleh nampak tak dengan muka? Tak nampak Jadi Selagi mana orang tu kita dengar dia mengucap dua kalimah syahadah Maka kita hukumkan dia masih lagi Islam Walaupun mulut dia jahat kot mana pun dia kata Allah bukan-bukan ke macam mana ke Tapi tengok masih lagi IC-nya Islam Nama dia pun masih lagi Islam kan? Gaya Islam tu masih lagi ada Nama dia ke ha, Jadi masih lagi kita hukumkan dia Islam Ada pun soal iman dia tu Itu dia dengan Tuhan Mana kalau Allah terima iman dia Selamat dia Kalau Allah tolak iman dia Maknanya kapil lah dia Sebab tu Orang yang ditanam di perkuburan Islam boleh jadi bukan semuanya beriman Boleh jadi ha. Dan orang yang ditanam di perkuburan jerat Cina ke dan sebagainya Pun boleh jadi bukan semuanya kapi ha. Boleh faham maksud saya ha. nah. Sebab boleh jadi ada orang dia Ada orang dia dah masuk Islam Dia dah beriman tapi dia takut sebab ancaman keluarga. Saya dengar ada cerita dia masuk Islam, mak ayah dia nak bunuh dia lah apa semua. Akhirnya dia dia orang cakap apa? Mendiamkan keimanan dia. Ha, dia duduk kat rumah mak dia lagi tapi dia dia buat senyap. Pasal sekali dia keluar pergi masjid nak solat. Bila mak tanya nak pergi mana? Nak pergi kedai ya. Ha, dia bohong. Kan sebab apa? Nak selamatkan iman. Jadi kalau tak dia mati, orang pun tanam dia dekat dekat buku Cina ke sebagainya contoh kan. Buat cara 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 depalah. Ha, tapi dari segi iman Allah dah terima iman dia insya-Allah. Ha, begitu juga sebaliknya orang yang nampak zahirnya Islam tapi iman dia hanya Allah saja yang tahu. Jadi sebab tu kita dilarang menghukumkan orang lain kafir selagi mana orang tu bersyahadah. Ha, dia jahat ke apa sebagainya, kafir dia ni tak boleh. Tapi kalau kita kata okay ciri uh, kalau orang yang cakap begini-gini-gini begini, jatuh kafir akan dia. Itu ha, tak apa. Kita tak spesifikkan nama dia. Kita sebut umum. Siapa yang menghina hukum Allah Jatuh kapi akan dia Siapa tu? Siapa-siapa? Tak kira lah siapa-siapa Imam Masjid Haram pun termasuk juga Siapa-siapa tu? Ha, macam tu Tapi kalau kita kata Polan bin si Polan ni kapi Sedangkan dia semayang Sedangkan dia mengucap di kalimah syahadah Sedangkan nama dia masih lagi Islam Maka takut Kapi tu patah balik kepada orang yang berkata orang lain kapi ha, Itu dilarang ada hadisnya Nabi larang jadi soal jadi menjawab pada persoalan tadi kalau orang tu macam ni macam ni macam ni masih lagi ada unsur-unsur uh, Islam pada diri dia maka kita tetap selesaikan jenazah dia tu cari Islam. Adapun dalam alam sana itu terserah kepada Allah. Uh, begitu. Okey. Ha, uh, tapi kalau memang terang dah dia pun ikhtiar saya keluar Islam, saya masuk Kristian contoh ni kata. Dia pun pakai rantai salib apa semua memang sah dia ni kafir maka tak ada lagi urusan dia terhadap cara cara Islam itu urusan cara orang kafir. Ha, sebab itu dah memang jelas dia pun ijtihad. Ah ha, boleh faham gitu. Ha, boleh. Ada tak faham? Beg kemas dah tu. Ah. Ah dah betul ya. Nantilah soalan simpan lain uh, kali pula. Nanti tak ada soalan dah. Ha. <laughs> Jadi cukup sekadar tu pengajian kita pada pagi ini. Moga-moga Walau kalau tak banyak sekalipun, sikit pun insyaAllah moga-moga yang sedikit tu uh, memberi manfaat. Uh, ilmu ni walau sedikit, dia macam emas. Emas walaupun sedikit tetap bernilai. Kan? Sumber so, gram pun tetap bernilai. Kan? Uh, de Jadi, begitulah kita moga-moga kita mendapat manfaatnya di dunia dan di akhirat. InsyaAllah. Jadi, uh, okey, Sikit makluman eh. Uh, kami sebenarnya dah stop uh, menjual barang niaga. Uh, sebabnya uh, ada beberapa faktor lah Antaranya sebab uh, Barang tu sebenarnya bukan Bukan kami yang buat Orang lain buat Jadi bila dinilai-nilai balik Untungnya tu tak tak besar sangat Tapi nak menanggungnya tu besar Nak bawa kan? Jadi kenderaan Lepas tu nak pergi ambil pun jauh dan sebagainya uh, Kaki tangan pun tak cukup Sebab sekarang saya dah Dah fully duduk di Pondok Sufiah An-Nur, bukan lagi Pondok An-Nur. Uh, jadi, makna kata kita nak susun uh, sebab kereta, kita punya kaki tangan setahun tak ramai. Jadi, buat masa ni kami stop lah uh, perniagaan. Jadi, kalau tengok keluar, eh takde bihun, takde biskut, takde lah. Uh, okay. Jadi, uh, jadi takde jualan dah. Cuma uh, kami akan uh, buat bisnes lain. Tapi, tak boleh cerita lagi lah. Uh, sebab kau cerita tak jadi mak malu je. Ha. <gifat> pergi buat dulu. Ha. So, nanti itulah kita akan umum lain. Kemudiannya uh, macam tabung yang kita kita plankan tu kalau ada siapa-siapa nak lagi ada Ustaz Borhan dia ada bawa lebih lagi kalau siapa nak tambah tak puas lagi nak tabung banyak lagi ha. Uh, boleh lah ambil lagi. Ha. Uh, semuanya percuma aja. Yang belum ambil pun boleh ambil lagi. Okey. Jadi cukup lah sekadar tu dan uh, doakan kami Mulai esok pondok kami dah mula berjalan Dah ada masuk pelajar aa, Dan doa juga aa, Doakan untuk saya Moga-moga saya kuat lah Sebab bila dah mula pondok ni aa, Saya punya masa dah semakin padat aa, Nak kerja kuliah di luar Lepas tu nak kerja kelas di pondok juga lagi kan? Aa, tapi kita risau-risau juga Cuma moga-moga harap ni lah InsyaAllah Dengan pertolongan Allah InsyaAllah Okay, jadi aa, satu lagi juga saya maklum awal juga Uh, saya akan mula Bila dah mula pondok ni Saya akan mula mengurangkan kuliah di luar Sebab nak memberi fokus pada Kuliah-kuliah di pondok uh, Sebab saya Target saya, saya nak uh, Mencari pelapis uh, Jadi saya nak fokus kepada mereka yang Datang pondok untuk mengaji tu Jadi kuliah di luar ni akan diseluruhkan Sedikit demi sedikit uh, Tapi tak adalah Tangguh sampai ni, Hakikat marifah tak habis lagi ni uh, Jadi Jadi kita akan cuba habiskan juga. InsyaAllah saya cuba untuk khatamkan kitab. Tapi kalau khatam, maknanya takde sambung dah. Ha, habis. ni tu saya nak duduk pondok je. Ha, duduk pondok, ngajar gitu, beramal gitu, meninggal di pondok. Harap begitulah. Ha, macam tu je. Tapi lambat lagi Jangan buat muka sedih tu <laughs> Mungkin ada 5-6 tahun lagi ke Tak tahulah 10 tahun lagi ke Ni nak habis pun berlama lagi ni Kan ha, Cuma perancangannya begitu Saya beritahu siap-siap je Okey Jadi gitulah Doa-doakan kami lah Moga-moga Apa yang dilakukan ni Diterima Allah uh, Dan dikasih Allah Insya Allah. Jadi cukup sekadar tu Wabila'i taufiq wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma taqabbal minna salatana wa du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'al dinana dinan nabiy Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa islamana islamal muslimin wa imanana imanal mu'minin wa salatana salatal khashiin wa a'malana a'malas salihin wa niyatana niyatal mukhlisin wa dhunubana ya Allah dhunubal mustaghfirin wa hayatana hayatal ulama wa mautana bi mauti syuhada wa dikinal jannata ma'al anbiya'i alaihi mussalatu wassalam Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa qina عذاب النار والسلام الله على خير خلقي سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين يا رب العالمين تقبل الله منا ومنكم <applause>